Apa nama channel you? Sean the Mania. Sean the Mania. Sean the Mania. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Alright, jumpa lagi. Bye. Bye. Hai, kita berjumpa kembali. Saya Sean. Rencananya hari ini Sean nak kongsikan tiga cara yang Sean buat sekarang daripada cara saya berdepan ataupun menerima duit ataupun wang kertas sehingga saya ambil balik dan bagaimana saya uruskan duit tersebut. Sebenarnya wang kertas dan duit shilling yang kita guna untuk beli barang tu sudah memang terbukti mempunyai banyak bakteria bahaya yang berada di permukaan shilling dengan wang kertas tersebut, kerana wang kertas seperti anda tahu ia memang beredar daripada seseorang kepada seseorang, kepada pembeli kepada pembeli kepada penjual, penjual kepada pembeli, kan? So memang kita tak tahu orang yang memegang wang tersebut ataupun shilling tersebut ada apa benda lah yang dia pernah pegang. So memang di duit shilling dan di wang kertas memang dah terbukti mempunyai banyak bakteria bahaya mahupun maybe virus. Sean hari ini nak berkongsikan cara bagaimana saya sendiri buat sebelum dan selepas menerima wang kertas ataupun shilling pada masa sekarang. Saya rasa ini apa yang anda semua patut buat juga. Alright, jom kita lihat cara Sean ini. Hai, okey, caranya mudah saja. Kita teruskan kepada tips yang pertama. Mula-mula, anda sediakan plastic bag. Ini plastic bag anak saya. Comel kan? Okey, plastic bag ni untuk apa? Untuk kita mengisi wang kertas dan juga shilling. Kenapa? Kerana ini untuk mengelakkan ia ataupun mengelakkan kita daripada meletak wang kertas ke dalam dompet dan juga purse ataupun beg tangan, kerana mungkin duit kertas dan shilling ini mengandungi bakteria dan virus yang bahaya. Kalau letak dalam beg macam ni, so kita boleh mengurangkan risiko virus tu duduk dalam wallet kita, kan? Beg macam ni, kita boleh basuhkan beg yang ni. Ya. Okey, jadi bagaimana kita nak cuci? Senang saja. First, kita perlulah ada bekas. Lepas tu, kita kena ada sabun. Dan last sekali, memang kita kena ada air lah. Alright, jom kita mulakan. Masukkan sabun dulu. Okay. Kemudian kita masukkan air. Air bergantung kepada banyak mana duit anda. Okay, kalau banyak, banyakkanlah. Selepas tu kita kacau. Dah rata, kita keluarkan bahan utama, ingredient utama kami, iaitu duit dan juga shilling-shillingnya. Cuci. Berapa lama diperlukan untuk mencuci? Around dalam 30 saat cukuplah, kerana kita cuci tangan pun 20 saat saja, kan? Virus dan bakteria dah mati. So kalau duit-duit ni sama juga, 20 saat ataupun 30 saat sudah boleh. Thank you.
Jemur di dalam kereta. Kenapa jemur dalam kereta? Kerana kalau jemur di luar, dia akan berterbangan. Ada angin kan? So, kita jemur dalam kereta. Cukup panas ni. Sekejap je kering. Macam kita sidai ikan masin ya. Sebelah sini dah cukup kering. Tukar. Iaitu mengurangkan penggunaan wang kertas ataupun shilling dengan menggunakan debit card ataupun credit card. Okey, kalau anda tak punya credit card, gunakan debit card. Dan ingat gunakan wave dan bukan gunakan pin ya. Kerana apa? Kerana pin anda kena tekan nombor di keypad tu tersebut dan maka jari anda pun masih lagi menyentuh kepada keypad tersebut kan. Kita nak mengurangkan sebanyak mungkin sentuhan kita pada sesuatu. Oh, anda boleh gunakan digital elektronik seperti Touch and Go atau Boost yang memang sekarang sudah diterima pakai di banyak supermarket ataupun kedai-kedai. Okey, maka berakhirlah 3 tips daripada Sean tadi. Kalau anda rasakan tips ini berguna, bolehlah anda share ataupun kongsikan kepada rakan-rakan ataupun ahli keluarga anda. Dan kalau anda rasa takut-takut, saya ada tips yang terakhir untuk anda, iaitu bagilah semua kepada Sean. Nanti PMlah Sean untuk dapatkan alamat Sean ya. Nanti bagi semua kepada saya supaya anda tidak perlu lagi takut-takut terhadap wang kertas tersebut. Biarlah Sean yang takutkan untuk anda. Alright, kalau anda rasa info ini berguna, so bolehlah like, comment dan subscribe. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.